السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Pertama-tama kali marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya kita masih lagi hidup dalam lingkungan iman Islam dan Ihsan. Dan sama-sama kita siasa bertobat kepada Allah Taala akan segala dosa yang telah kita lakukan sama ada kita sedar atau tidak. Dan sama-sama kita siasa bermohon kepada-Nya supaya Ia menetapkan kita di atas jalan yang lurus. Pada video yang lalu saya telah menjelaskan secara ringkas dengan bahasa yang mudah dalam masa yang singkat tentang uh, manfaat uh, fileh bidah yang sedang viral uh, di masa ini di mana manfaatnya iaitu ia menjelaskan ataupun menonjolkan ajaran-ajaran yang bercanggah dengan ajaran Islam yang bercanggah dengan al-Quran dan hadis Contohnya nikah batin. Eh, tanpa tanpa uh, wali. Eh, tanpa saksi. Kemudian uh, uh, jika uh, berlaku eh uh, kamelan maka disuruh uh, si perempuan uh, menggugurkan anak kerana uh, menurut filem itu yang batin tidak boleh dizahirkan. Jadi nikah itu, nikah batin, maka tidak boleh dizahirkan dengan anak. Nah, ini antara uh, kebaikan filem ini. Iaitu menyerlahkan kesesatan puak-puak uh, zindik -puak yang berlegar di tanah air kita dan juga di seluruh dunia. Daripada kali ini, saya ingin berkongsi sedikit pendapat saya tentang mudaratnya filem ini. Baik. Saya terbaca dalam uh, media Facebook ya. Yeah. Pendapat Datuk Dr Zulkifli Muhammad Albakti. Datuk Dr Zulkifli ini adalah mantan mufti wilayah Pesut. Menurut saya Menurut hemat saya, beliau adalah seorang mufti yang baik. Yang memberikan pendapat ataupun jawapan-jawapan persoalan menggunakan dalil-dalil Al-Quran, dalil-dalil hadis, pendapat-pendapat ulama' muktabar. Dengan arti kata, beliau tidaklah menjawab secara sambil lewa. Baik. Apa kata Dr. Dr. Zul, saya sebut sebagai Dr. Zul, tentang filem ini? Baik, Semalam sukar untuk saya melelapkan mata, entah tidak pasti sebabnya. Jadi saya ambil keputusan untuk menonton drama yang mendapat liputan meluas di Malaysia dan negara jiran iaitu Fidaah. Ada dua perkara utama yang membuatkan saya berfikir panjang. Yang pertama, kesesuaian tajuk drama ini dan kedua, gambaran keseluruhan drama yang mungkin memberikan perspektif yang kurang tepat kepada orang awam tentang hakikat sebenar tasawuf dan tarekat yang murni menurut al-Quran dan sunnah. InsyaAllah saya akan ulas dengan terperinci dan masa dekat. Apapun tahniah kepada saudara uh, Pali Yahya dan Puan Irma Fatima untuk penghasilan drama ini. Jadi screenshot kata-kata uh, Dr. Zul ini saya sertakan di sebelah. Baik. Seperti mana yang dikatakan oleh Dr. Dr. Zul ya. sesuai atau tidak tajuk drama, drama ini atau filem ini. Dan kedua, mungkin memberikan tanggapan yang tidak tepat terhadap tasawuf dan juga tarekat yang murni menurut al-Quran dan Al sunnah. Pada hemat saya, tajuk filem ini iaitu bid'ah agak kurang tepat. Yang paling tepat tajuk ini adalah ajaran sesat ataupun zindik. Kerana daripada apa yang kita tonton di dalam video ini, ya, di dalam filem ini, ajaran ajarannya sangat bersanggah dengan ajaran Islam. Bersanggah dengan Al-Quran, bersanggah dengan Sunnah. Seperti mana saya sebutkan dulu, nikah batin. Ya. Lepas tu berzikir. Ya. Dengan menggambarkan secara penuh wajah tu guru. Ya. Nikah batin ini, ini memang tepat. Ya, bercanggah dengan ajaran Islam. Ya, tetapi berzikir dengan menggambarkan wajah guru ini ada sikit silap. Ya, kerana ada mereka yang mengamalkan demikian. dengan dengan, dengan uh, hujah rabitah. Tetapi Jumhur ulama mengatakan jika berzikir taklah fokus lahir batin kepada Allah Subhanahu Dan inilah jangan saya. Saya bersetuju dengan uh, pegangan yang mengatakan berzikir hanya kepada Allah. Fokus kepada Allah lahir dan batin. Dan lagi filem ini <tuh> akan memberikan gambaran yang buruk terhadap beberapa hal yang berkaitan dengan sunnah Nabi. Contohnya, tanggapan yang berkaitan dengan pakaian ataupun serban ataupun jubah. Kerana di dalam filem ini digambarkan tok gurunya memakai Serban, memakai jubah, dan ini akan memberikan tanggapan kepada orang-orang bukan Islam dan juga mereka-mereka yang memusuhi Sunnah Nabi. Mereka akan melihat dengan memandang sinis orang-orang yang memakai serban, orang-orang yang memakai jubah, bahkan mereka akan memandang sinis kepada tu guru penduk yang mempunyai ramai pun. Ramai pelajar. Mereka akan berburuk sangka dengan mengatakan contohnya belum tentu untuk guru itu betul. Kita dia tahu di belakangnya dia melakukan uh, sesuatu yang salah terhadap pelajar-pelajarnya. Contohnya meliwat contohnya. Ataupun uh, melakukan perbuatan tak senonoh kepada murid perempuannya. Anggapan ini tidak boleh dinafikan bagi mereka-mereka yang jelas memusuhi ataupun menolak sesawuf ataupun tarekah. Walaupun diberikan bukti, ia menurut Al-Quran dan menurut Sunnah Nabi. Ini kita tidak heran. Kerana yang memusuhi tasawuf dan tarikah yang mutabat, tidak lain, tidak bukan adalah golongan wahabi yang mengaku salafi. Mereka wahabi tetapi mengaku salafi. Dan saya labelkan mereka sebagai neo salafi. Salafi zaman baru. Salafi zaman moden, Bukan salafi yang asal. kuat-kuat penentang tasawuf tarekat tarekat akan mensebakulkan ataupun me memberi tanggapan secara keseluruhan bahawa tarekat muktabar yang diamalkan sekarang itulah dia ajaran sesat seperti yang ditunjukkan di dalam filem ataupun drama bid'ah ah itu dan seperti mana kita maklum puak-puak Salafi Wahabi yang mengaku Salafi di Malaysia ini dia tidak memakai serban. Mereka bersongkok dengan alasan serban adalah sunnah adat ataupun sunnah tapi ini bukan sunnah syar'i. I. Maka mereka tidak memakai serban. Mereka memakai songkok. mereka tidak berjubah. Bahkan mereka memakai kot. Orang barat. Bahkan memakai tai. Orang barat. Inilah satu kelemahan filem ini. Seperti mana dikatakan oleh Dr. Zul, adakah tajuk ini sesuai? tidak sesuai. Boleh katakan tidak sesuai dengan apa yang ingin ditunjulkan. Bukan lagi bid'ah tetapi ajaran sesat, ajaran zindik. Kerana apa bila disebut bid'ah ia menjadi poin penting bagi puak-puak Wahabi yang mengaku Salafi mengatakan inilah dia ajaran yang berasal daripada Al-Sunnah Berasal daripada sufi yang menurut mereka tidak bersumber daripada Al-Quran dan Hadis. Sepatutnya pada awal filem ini penerbit atau pengarahnya tidaklah menuliskan di permulaan filem ini, filem filem ini contohnya dengan kata-kata filem ini tidak ditujukan kepada mereka-mereka ataupun untuk guru yang benar. Mereka yang benar. Tetapi untuk menjelaskan ataupun menonjolkan atau menyerlahkan ajaran-ajaran sesat yang berlegar. Ya. Yang mengguna pakai nama mereka dan mengguna pakai sikap ataupun uh, perbuatan untuk guru untuk guru penduduk. Kemudian dituliskan lagi bagi mereka-mereka mereka yang yang tidak terlibat tidak perlu ataupun tidak uh, tidak usah risau ataupun tidak usah uh, melenting ataupun uh, terasa hati. Inilah yang sepatutnya dilakukan oleh Puan Irma Fatima ataupun dan juga penerbit filem ini. Supaya jelas kepada orang-orang awam. Supaya jelas kepada puak-puak penentang supi. Jika tidak dilakukan ataupun tidak dituliskan pada awal filem ini seperti seperti yang saya sebutkan Tarekah-tarekah akan dilabel sebagai ajaran sesat. Contohnya ajaran Hasan Anak Rimau di Kelantan pada suatu ketika dulu disebut tarekat Ahmadiyah Hasan Anak Rimau. Tetapi ajaran-ajarannya menyimpang daripada Quran dan Sunnah dan kaul-kaul muktabar, sufi muktabar. Tetapi dilabel sebagai ajaran tarekat Ahmadiyah, maka mak kata orang kampung tak pasal-pasal. Barakat -pasal, Ahmadiyah yang mutabar. Terpaling. Dengan kesesatan. Ajaran-ajaran Hasan Anak Rimau. Dan ajaran Hasan Anak Rimau ini telah dipatuakan oleh majlis fatwa. Adalah salah satu daripada ajaran yang berkeliling daripada ajaran Islam. Daripada al dan Sunnah dan juga kaum Muqtabar dan juga rekat sabar. Maka penerbit penerbit filem atau pengarah pengarah filem naklah berhati-hati apabila menerbitkan sesuatu filem pastikan filem ini tidak ditujukan kepada semua orang ataupun semua ulama pastikan ia hanya tertuju kepada mereka-mereka yang berkenaan. Bahkan secara adil, jika nak diterbitkan ataupun nak dibuat filem tentang ISIS ataupun teroris, pastikan ia menunjukkan siapakah teroris yang sebenar. Kerana ajaran teroris ini sebagaimana yang dikaji ataupun yang diselidik oleh ulama bersumber daripada fatwa Ibnu Taimiyah yang mengatakan halal darah orang Islam yang tidak mengikut sunnah bersih mereka. Dan ini tidak boleh dinafikan. Tetapi bagi mereka-mereka yang benar-benar salah tidak terbabit apa tidak terkait dengan takwa ini. Nah, jadi hendaklah penerbit filem berhati-hati di dalam menerbitkan ataupun mengarahkan ke semua filem. Hendaklah dikaji secara menyeluruh. Kebaikannya, keburukannya dan sebagainya. Jadi, sekian dahulu. Wa'alaikumsalam. Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.